food. So hari ni kita nak review satu makanan yang baru di post, iaitu fresh fried chicken skin berisi salted egg. Kita boleh dapat dia daripada IG. Kita boleh dapat dia IG daripada fresh fried chicken skin. Lepas tu boleh contact nombor ni 018 361 5388. Aku tak promote ke tak? Aku nak makan nanti. Okay, sekarang kita nak buka dia dulu. Okay, dia buka ni. Aku buka dia dulu. Nanti dia buka pasal sekejap je. Bau ni sedap. Bau ni sedap tadi tak? Sedap. Okay. Sedap kan? Sedap. Sedap. So kita test dia dengan yang lain. Saya jemput mana? Okey. Dah. Review. Okey. Review online. Assalamualaikum semua. Terima kasih Raja Hakim. Saya kembali kita di test. Kita nak latih aku review dah. So, itu eh. Buat review. Okey, okey. Ni. Macam. Okey, so first. So first kita akan tengok dia punya presentation lah. Bagi saya dia nampak macam terlalu kering, tapi dia salted egg kan. Salted egg biasanya macam tu. Nampak macam ni. Okay. Satu. Bau memang macam salted egg. Saya suka dia punya bau. Okay. So first jilat. Memang rasa salted egg dia. Bagus. Nak lagi. Gepak. Dia punya bila kita gigit tu, dia crunchy tau. Dia macam buah tu bila makan. Lepas tu dia punya bila kita gigit tu, dia punya pelahut, punya serbuk semua larut kat mulut. Betul. Boom. Bam lagi. Yeah. Ni kalau saya makan yang tanti ni, boleh terus habis. Banyak yang nak beli ni. Sedap. Sedap. Jadi kat sana tu, yang tengok video ni, perhatikan semua. Like and comment. Boleh contact nombor ni. Ataupun boleh order je kat bawah. Pastikan share dekat kawan-kawan. Okay. Terima kasih.